ke banyak ada kitab lagi kalau salah saya baca muka surat 86 dia boleh buat yang akhir pohon dan nanti membuat tertentukan yang mantap. Sebelum daripada itu ingin saya menyentuh sedikit ada beberapa isu. Sepatutnya isu ini disentuh sebelum berada, tetapi saya nak beritahu pendirian kita, pendirian Jabatan Mufti Malaysia dan pendirian Majlis Agama Islam Malaysia berhubung dengan penggunaan kalimat Allah bagi orang yang bukan Islam. Isu ini sekarang tapi saya tersentuh juga. Isu ini timbul pada tahun 2010 apabila ada pihak yang tertentu juga akan memutuskan bahawa mereka orang bukan Islam dan menggunakan kalimat Allah pada Tuhan. Maka kita buat mesyuarat fatwa keempat pada 18 bulan Februari tahun 2010. Keputusan diambil 9 suara oleh 10 orang ahli Jabatan Kuasa Fatwa Malaysia yang dilantik oleh beliau yang tertentu dari kalangan para ulama Malaysia. Keputusan 9 suara, kita tidak membenarkan orang yang bukan Islam, khususnya macam isu yang dulu-dulu orang Kristian, untuk menggunakan kalimat Allah. Kerana kita berpendapat bahawa Allah itu adalah nama kepada Tuhan yang sebenar. Tapi kalau Tuhan itu tidak sebenar, tidak boleh diberi nama kepada Dia Allah. Tuhan sebenar ialah Tuhan yang memiliki segala sifat terpuji, segala sifat kesempurnaan yang dirumuskan oleh ulama-ulama usuluddin kepada dua sifat yang tersatu. Yang pertama disebut sifat istighna 'anil ghair, dan yang kedua sifat iftiqarul ghairi ilaih. Apa makna sifat istighna 'anil ghair? Maknanya Tuhan Allah itu Dia terkaya, Dia tidak berhajat kepada sesiapa. Dia tidak berhajat kepada kita untuk Dia. Dia tidak berhajat kepada kita untuk taat Dia. Kita taat ke kita bersumpah Dia, terpulangkan kita. Dia tak berhajat sikit pun kepada kita. Itu makna sifat istighna. Yang kedua sifatnya iftiqarul ghairi ilaih. Yang lain daripada Dia semua berhajat kepada Dia.
walam yulad. Dia tidak ada istri, lam yattakhidh waladan wala lam yattakhidh sahibatan. Ini ayat Quran. Dia tidak ada istri. Kalau Tuhan pada kepercayaan setengah-setengah orang kata dia ada anak, dia ada istri, Tuhan itu tak boleh nama Allah. Sebab Allah Tuhan yang tidak ada anak, tidak ada istri. Malah orang yang mengatakan Tuhan ada anak istri, Allah tidak rela dan Allah hukum mereka dengan kafir, seperti firman-Nya, laqad kafara alladziina qalu innallaha thalithu thalathatin. Oleh sebab itu kita tidak membenarkan orang yang bukan Islam menggunakan kalimat Allah kepada Tuhan-Tuhan mengikut kepercayaan mereka, kerana Tuhan Allah itu maha suci dia daripada sebarang syirik, sebarang penyekutuan. Maha suci dia daripada anak dan istri. Kalau ada orang yang mengatakan Tuhan dia ada anak, itu bukan Allah. Yang bubuhlah nama apa pun, tapi itu bukan Allah. Allah tak ada anak. Tapi itu kita mengucap dua kalimah syahadat. Tuan-tuan mengucap asyhadu an la ilaha illallah, tidak ada Tuhan yang sebenar-benarnya melainkan Allah sahaja Tuhan yang sebenar. Apa Tuhan benar? Tak ada anak, tak ada istri, tak ada, tidak ada syirik baginya. Tidak ada Tuhan yang sebenar-benarnya melainkan Allah. Tuhan yang benar berkenyuk. Tuhan yang benar berkenyuk. Di Kaabah itu ada 360 ekor. Tapi semua tidak benar. Yang sebenar hanya Allah. Sebab itu kita tidak membenarkan orang yang bukan Islam ini nama Allah itu tetap tetap di kepercayaan mereka. Tak boleh. Itu keputusan kita 2010. Malah 1986 dulu Jabatan Kuasa Fatwa dari Kedah telah membuat keputusan. Satu saya duduk di Mesir begini. Ada 21 perkataan yang tidak boleh digunakan oleh orang bukan Islam mengikut enakmen agama Islam itu. 21 perkataan. Antara Allah, kamu tak boleh guna mengikut kehendak kamu.
Sebab itu orang yang tidak menggunakan tempat depan hormat sebagai ajaran mereka sebagai takwa ada sebagainya. Ada 21 perkataan. Saya kita ingat lagi. Allah itu pendirian kita. Saya tak tahu lawan saya apa itu dan sudah menjadi enakmen dan sudah diwakilkan awal itu pendirian kita dan itu juga telah diperkenankan dan dipersetujui oleh Presiden Tuan Sultan sebagai ketua agama di negeri kita. Yang kedua, sudah menjadi peraturan dan komitmen agama Islam bagi kita bahawa agama Islam, ajaran agama Islam yang diamalkan oleh kita adalah mengikut ahli sunnah wal jamaah. Didikan ucapan Tuhan. Selain daripada ajaran ahli sunnah wal jamaah adalah ajaran yang salah dan sesat. Ajaran Islam yang dibenarkan berjalan di dalam negeri adalah ajaran ahli sunnah wal jamaah, mazhab Asy'ariyah dan Maturidiyah. Adapun mazhab lain, mazhab Syiah, mazhab Khawarij, mazhab Qadiani, semuanya adalah bukan daripada mazhab Islam wal Jamaah dan mereka tidak boleh berkembang dan tidak boleh diamalkan. Dengan agama Islam. Dan dalam wujud amalan mazhab furu' fiqh kita telah pun menjadi amalan kita dan diperakui oleh komitmen agama Islam bahawa amalan dari sudut ibadat adalah mengikut mazhab Imam Syafi'i. Oleh sebab itu ajaran-ajaran yang lain daripada mazhab Imam Syafi'i tidak boleh dibenarkan di mana-mana masjid di dalam negeri kita ini untuk diperkembangkan. Sama ada dia merupakan mazhab Wahabi, Salafi dan sebagainya yang dikenal sekarang. Sebab kita tidak mahu umat Islam berpecah dengan pendedahan-pendedahan kepada mazhab-mazhab ini sebagai yang berlaku di dalam masyarakat Islam. Kita tidak mahu ada suara-suara sumbang yang menyalahkan imam-imam besar, menyalahkan Imam Syafi'i, menyalahkan imam-imam mazhab-mazhab yang mu'tabar dengan membawa pendapat-pendapat
Sebab kita tidak mahu masyarakat yang cetek dalam agama itu disokong dengan bermacam-macam kepahaman sehingga berpecah belah antara satu sama lain. Saya buat contoh. Kita nak belajar mazhab-mazhab ini di peringkat pengajian tinggi tidak salah untuk kita nak tahu. Tapi bukan semua yang kita tahu boleh dipraktikkan dalam masyarakat. Kita nak belajar mazhab itu, mazhab ini, mazhab itu, mazhab itu, ustaz. Tapi di dalam amalan masyarakat mesti memilih satu mazhab supaya masyarakat jangan terpecah. Sebagai contoh, kita mesti kita boleh belajar mazhab ataupun aliran kepahaman komunis, aliran kepahaman yang diajuti oleh berbagai-bagai bangsa, berbagai-bagai kuat di dalam dunia ini. Tapi ada kepahaman komunis yang kita belajar pusat kajian tinggi itu boleh dipraktikkan dia dalam masyarakat. Boleh. Bagi komunis boleh yang komunis tertentu. Dan paham itu tetap berubah. Nak belajar sekarang kita tahu, tapi bukan semua yang kita tahu boleh kita praktikkan dalam masyarakat. Sebab itu manajemen agama Islam dalam hal juga kita fokus kepada mazhab Ahlussunnah wal Jamaah, mazhab Imam Syafi'i. Kita nak belajar itu supaya umat Islam ini menjadi umat yang tidak terpecah dengan sebab aliran-aliran kepahaman mazhab-mazhab yang berbagai. Dan saya harap bahawa benar ini dapat dipahami oleh semua kita yang bertanggung jawab, lebih lagi bagi mereka-mereka yang telah diberi mandat untuk mengendalikan mana-mana masjid, mana-mana surau supaya manajemen agama Islam berjalan dengan baik. Kalau ada dapati suatu benda ataupun dapati pelanggaran kepada manajemen ini, itu adalah dianggap sebagai salah dari segi agama Islam. Tuan, itulah dua perkara yang saya sebut dulu kita mengaji hadis kita mana. Tetap mau pasal lagi kalau bukan menyalahkan ulama-ulama Islam, Imam Syafi'i tak betul, Imam Syahrani tak betul, Imam tak betul, Imam tak betul, betul siapa? Betul dia Allah. Imam dulu tak betul, Imam ni tak betul, semua imam tak betul. Tapi dia siapa? Tak payahlah pertikaikan, suara-suara semua pertikaikan. Zikir yang kita duduk sebut pada jemaah dalam kitab-kitab buku kita baca kita hari jemaah ni disuruh baca salawat Nabi dan disuruh kita baca antara munajat katanya Imam Syafi'i, katanya Abu Sya'rani mengatakan ilahi lasbul firdausi ahlan wala aqwa ala naril jahimi fahabli tawbatan wa firdubi fa innaka ghafirun dzunbil azim. Wahai Tuhanku, tidaklah aku ini layak untuk mendapat syurga Firdaus, dan aku juga tidak mampu untuk ke neraka. Oleh itu ya Allah, anugerahlah kepada aku keampunan, terimalah taubat
dengan kederaan kita, dengan sembahyang kita, dengan dosa yang banyak, dengan ibadat ini, memang tak layak nak masuk syurga. Lebih-lebih lagi syurga Firdaus yang paling tinggi, syurga yang berkata Allah yang baik. Memang kederaan kita, dengan ibadat kita, dengan takwa kita, memang tak layak nak duduk dalam syurga Firdaus. Namun demikian, kita minta Allah ampun dosa. Mudah-mudahan dengan ampun dosa kita dapat syurga Allah Subhanahu. Mana dengan hati pun Allah kalau berbuat dengan kederaan, dengan semata-mata ibadat kita, dengan semata-mata kehidupan kita, tapi kalau masuk juga adalah karena ampunan dari Allah terhadap dosa. Itu makna tawajjuh atau munajat yang telah dicipta oleh para ulama salaf salih dan Syafi'i dan Sya'rani dan sebagainya. Tiada orang-orang kita. Ini semua mengaku kita nak ke syurga apa-apa tak ada. Tuan, sebab itu kita tak mahu orang lain ditaja sebab ini amalan-amalan yang kita dalam masalah yang cukup dari awal kita Tuan katakan kalau yang dalam semua berlaku pokok nanti juga memang tak ada orang yang sudah berdoa alladzina hum fi salatihim khashi'un walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun walladzina hum lizakati fa'ilun walladzina hum li furujihim hafidhun أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Waktulah bahwa yang layak masuk syurga Firdaus, mewarisi syurga. Siapa orang yang khusyuk dalam sembahyang? Kita khusyuk dalam berapa takbir berpisah. Tak apa dia tahu. Kita ini tahu iman. Ulang berapa kali dah berdiri. Kita bodoh kan. Khusyuk sembahyang kita. Anillah benda yang datang benda yang lain dia tak masuk. Sangat orang yang layak syurga kita betul. Aku memang tak layak Allah dengan kudrat itu karena aku sekarang tak layak. Namun demikian aku minta boleh besar yang begini banyak supaya aku boleh masuk syurga bersama dengan Allah. Itu munajat yang dibuat oleh Allah. Tapi ada sopan semua mengaku. Itu kan itulah benda-benda yang kita tidak suka. Benda-benda kalau kita bersalahkan kata Imam Malik rahimahullah, kalau kamu duduk dalam suatu masyarakat, dalam satu kampung, dalam satu kelompok manusia dan menjadi budaya kelompok manusia itu mempersalahkan kelompok Islam, kamu pindahlah dari tempat itu, nanti Allah balas dengan kamu sekali. Mengalik kata, kalau bersalah kelompok Islam, imam yang terkecil, kamu pindah yang mungkin. Mengalik sebab orang itu berhak Allah azab mereka, dengar mereka, Allah balas mereka. Takut-takut kamu juga terima balas Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab mereka menyalahkan ulama-ulama yang dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Imam Syafi'i dia sakit nak mati dia berkaya. Apabila Imam Muzani bin Madaq dia tanya dia awak berkaya, aku berkaya. Itu tak berkaya. Itu mengajak untuk ramai. Aku saya, aku tak ibadah, aku yang buat selama ini ada bercampur unsur-unsur riya, bukan terlepas dari Allah. Aku
bahawa ada wujud umum yang menentu. Kita semayang orang kanan akan jari kata mungkin semayang berhati sekali tapi dia rumah dia pergi. So kawan tanya, rumah saya apa? Tak apa kata semalam tadi. Dia orang Imam Syafi'i nak mandi saya tapi dia kata ibadat yang dia buat selama ini, pertukaran ilmu yang dia buat selama ini, mengajar selama ini tidak semata-mata semata-mata ada kita ada di sana, ada berusul di sana, terbawa atau bercampur dengan usul ria. Imam Syafi'i kita kata Imam Ibn Syihab al-Zuhri sahihullah hadis mengkau atau ada terkosong di hadapan hadapan orang yang ingat kepada semaya bersyukur dengan untuk Aisyah orang ini kita kata-kata itu boleh dia katakan berarti tak layak sudah kalau kamu bisa jadi tuan-tuan kalau ada manusia-manusia yang mencaci para ulama salaf, ulama yang mulia adalah kata Allah, yang pindah kepada tidak ada berkatnya duduk dengan Allah. Kalau baca hadis pun tak faham Allah. Kita tak faham Allah apa boleh sedikit-sedikit. Mencari wantan kata wantan ikan dia dengan akak-akak hadis yang ke-373 hadis 3 hadis man ba'ajil udhiyatihi fala udhiyatalahu. Barang sesiapa yang menjual kulit binatang kurbannya, maka tidak ada pahala kurban itu untuk dia. Kita berkorban, kemudian bertemu, lepas itu kulit kita jual, ambil duit. Dia kata kulit itu apa? Kalau makan, jual buat apa? Nabi kata pahala kurban kosong pahala. Habis dah buat mana? Tak boleh. Tak. Sedekah. Dan jangan juga jadikan kulit lembu itu sebagai upah tukang sembelih. Hamil sembelih kurban itu aku upah dalam kulit itu. Ada 4 ekor, 4 ekor. Kalau dia satu kulit 3 ekor, 4 ekor, 4 kali 3, apa? 100 ekor. Ekor yang begitu. Tak boleh dijadikan sebagai upah. Sedekah. Tapi dia ada apa? Kan kita bilang. Dia ada jual. Orang sedekah ada yang 10 kulit, tak ada nampak asam. Kita dengan duit tuan korban ni jangan duit sedekah ni kulit tukar haram. Kita manfaatnya dapat dia imam siapa yang jual kulit binatang korbannya kita bagi kat dia bukan dia kulit korban orang barang siapa yang menjual kulit binatang kurbannya, saya berkorban kulit saya jual pada ahli dalam, maka tidak ada pahala kurban. Tuan-tuan, itu hukumnya. Dan kita tak dibalas
kita adalah wujud. Sebab binatang itu binatang korban kita. Contoh korban. Kalau binatang itu lembu, kebal, boleh buat untuk 7 orang. Kalau kambing untuk seorang. Ada orang tanya soalan ini bukan salah. Baik kalau kita buat korban lembu seorang, tak seorang. Ada orang tanya. Bukan wajib buat orang sebanyak-banyak 7 orang setiap. Tapi kalau nak buat seorang, bukan tak ada buat 4. Kalau buat seorang, itu bagus. Dia ada orang dalam tasawuf, kita buat seorang. Nabi SAW sebut hadis riwayat Ibnu Aisyah, tidak ada satu ibadat yang paling disukai oleh Allah yang dilakukan oleh Allah pada hari raya haji dan hari-hari tasyrik berikutnya lebih daripada ibadat kurban. Ibadat kurban adalah ibadat yang paling Allah suka yang dilakukan oleh pada hari raya haji dan hari tasyrik berikutnya 4 hari sekolah. Sebab itu tuan-tuan, jangan dapat terlalu. Kita kena ada azam. Kita kena ada setiap bulan 1 ni untuk 30 ringgit. Pasal dia ada nazar, kita ada cadangan untuk korban, insyaAllah ayah bulan depan terkumpul 400 ringgit. Kita tanya mungkin ada yang kata tahun ni kita buat 480 ringgit. Tak apa-apa tu. Tapi kalau nak menjual 480 lah, 4 kali bintang tak buat. Ya. Jadi tapi kalau kita ada perencanaan dalam bulan tuan-tuan, kalau kita ada rezeki yang lebih, buat siapa? Kemudian kita lihat sektor untuk kita. Kemudian kita sedekahkan pahala. Tumpuk yang pertama, aku sedekahkan pahalanya kepada ayahku, ayah ayahku. Tumpuk yang kedua kepada Tuhan. Kita bukan buat atas nama mereka, kita buat atas nama kita. Kita yang lihat, aku korban untuk lembu kerana Allah Ta'ala. Lihat sektor kita buat, tapi kita hadirkan pahala setiap lembu itu kepada siapa yang kita istimewa. Pahala itu sebab mazhab Syafi'i tak boleh buat korban atas nama orang yang mati dah, kecuali dia wasiat. Ini saya ada korban mak saya dan nama mak saya berada. Mazhab Syafi'i tak boleh, kecuali mak wasiat. Pasal apa? Dia mati lah. Dia nak semacam dia nak wakil kita berkorban. Kita pada nama kita hasilkan pahala kepada sama dengan kita baca Quran dan kita hasilkan pahala kepada
sempurna baginya pahala banyak. Man ba'ada walam yaj'al zamanaha fi mithliha lam yu'lam fi. Ini juga kita beli sebuah rumah, kemudian kita jual itu, biarlah harga kita nak jual itu harga yang berpatutan dengan pasaran. Kalau kita ambil harga yang lebih, mentang-mentang orang ada Allah kita, harga pasaran yang 3,000 dia kesesat tetap 5,000, maka uang yang kita dapat ada unsur-unsur penindasan orang. Kata Nabi, uang itu tak ada berkat untuk Allah. Uang yang kita dapat itu tak ada berkat walaupun banyak. Atau masalahnya insya-Allah kita harus dapat itu berkat. Jangan kita jual. Sudah dikatakan lam yaj'al zamanaha fi misliha, harganya tidak dijadikan seumpamanya, makna melebihi harga pasaran. Masalah terpotong dalam masalahnya harga pasarannya tinggal dia tiba-tiba diletak lampu pasal apa? Pasal orang nak orangnya. Maka Nabi kata, duit itu halal bagi kamu, tapi kamu ingat tak berkat. Kamu makan tak berkat, bagi anak-anak kamu tak berkat. Tak berkat sebab ada unsur-unsur penindasan. Walaupun dari segi hukum yang halal, kita jual, tetapi keberkatan tidak. Sebab dalam hidup kita yang kita mencari itu berkat. Allah berkat, Allah berkat, Allah beri harta, harta berkat, Allah beri anak berkat, Allah beri pangkat. Tapi kalau kita beri semua tapi tidak ada keberkatan, maka Allah SWT jangankan lagi pun Allahumma barik lana, ya Allah berkatkanlah kepada kami fima razaqtana, pada rezeki yang Engkau berikan kami, wa qina adzabannar, jauhlah dari neraka. Berkat juga, berkat juga ada dalam istilah dunia, berkat ada dalam istilah agama saja. Berkat ini orang dunia tak tahu, ilmu sains tak faham berkat, ilmu tak faham berkat. Berkat ada dalam istilah agama saja. Orang gaji kecil, gaji besar, seribu itu, tapi dia tak berkat juga dalam Tuhan. Tak berkat ini orang itu tak berkat, dia berkat. Kita boleh heran, ada berkat. Ya Allah, dia itu saya boleh berkat ada berkat. Apa itu? Senang dia buat boleh. Ada orang itu tak pernah senang. Tak ada sendiri. Tak ada berkat. Berkat satu benda yang sangat-sangat ditunjuk oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau Nabi doa kepada Allah yang bangun pagi mencari rezeki, kita kalau rezeki kita cuba lagi, Allahumma ya Allah, barik berkatlah olehmu di ummati, bagi umatku, fi umuriha, pada berpagi-paginya mereka. Nak dapat berkat, rezeki berkat, Nabi suruh
dan tidak pula harganya itu dijadikan seumpama. Maka seumpama itu yakni lebih daripada harga pasaran semasa, melambung tinggi, maka Allah tak akan beri berkata kepada orang. Nescaya tidak berkat lagi. Hadis seterusnya Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut min husni islamil mar'i, di antara tanda-tanda cantiknya, sempurnanya Islam seseorang itu. Apa tanda seseorang itu Islam yang sempurna? Apa tanda? Tanda ada Nabi kata sedang ada. Apa dia? Tarkuhu ma la ya'ni. Dia tinggal buat benda yang tak ada faedah. Kalau benda yang tak ada faedah, dia nak sembang, cakap, dia pinjam ada faedah Allah. Sama ada faedah dunia maupun faedah akhirat. Kalau tak ada faedah, dia tak sembang. Dia nak buat satu-satu, dia buat satu yang faedah. Tak ada faedah, dia tak buat. Itu tanda orang Islam yang cantik, Islam yang sempurna. Hadis ini di antara hadis-hadis yang disebut oleh Imam Abu Dawud sebagai jawami al-kalim. Apa arti jawami al-kalim? Cakap sikit tapi maknanya cukup luas. Boleh digunakan dalam semua aspek kehidupan. Kita tak akan buat, kita tak akan cakap, kita tak akan sembang, kita tak akan bertindak, kita tidak akan pergi, kita tidak akan jalan, kita tidak akan begini kecuali kalau dia ada faedah kita tidak akan mau kita. Kita tidak ada orang Islam tersebut. Tuan, kalau kita ikut hadis ini saja, kita rasa tak ada banyak orang yang sembang kosong. Tak ada orang yang nak buat suatu benda yang tanpa ada faedah. Tuan, kita buat satu-satu benda yang paling cantiknya kalau dia mendatangkan keuntungan kepada kita dunia dan akhirat. Imma kita dapat untung dunia, wa imma kita dapat untung akhirat, dapat pahala. Paling tak elok tuan, kita buat satu benda tak ada faedah. Dunia pun tak ada, akhirat pun tak ada. Orang Islam sempurna lagi dia tak dapat faedah. Paling perbuatan orang tak akan mendolarkan dia dunia, akan mendolarkan dia akhirat. Dia cakap, keluar cakap bersuatu. Ini cukup betul. Kita tanda orang Islam dia akan tanda yang mendatangkan keuntungan. Kalau tidak mendatangkan keuntungan, dia tidak akan. Hadis riwayat Hurairah Tirmizi. Min husni islamil mar'i, setengah dari keelokan Islam seorang itu apa tandanya? Meninggalkan barang yang telah memberi faedah kepada kita. Hadis berikutnya cerita tentang man takhaffa nas yawmal jumu'ati ittakhadha jisran ila jahannam. Ini cerita langkah kepala orang pada hari Jumaat untuk masuk saf depan. Orang lain tak buat dari alhamdulillah. Tapi kalau pergi orang Arab, langkah kepala kita buat saf depan kosong. Dia nak pergi depan. Langkah kepala kita buka.
belakang. Kita sok depan ni, pahala lebih kita sok depan. Dia berbeza dengan negeri Tuhan ini. Nah, kita masuk, masuk. Nabi kata, kalau umat kita akan pahala yang dia akan dapat, punya banyak di sok depan, tapi dia tidak akan dapat tempat sok depan kecuali kena cabut undi, dia sanggup cabut undi. Dapat untuk sok depan, dia cabut bilang. Nek bilang, dia sanggup cabut undi, jadi dia boleh sok depan. Makna pahala kalau umat tahu tentang pahala yang akan diberikan oleh Allah di sok depan, kemudian dia tak boleh masuk sok depan kecuali kena undi dulu. Dia sanggup undi. Jangan dia boleh masuk. Dan kita berbuka kerana jangan beri kita orang menyanyi yang kumpul bersama. Tapi orang marah, ini dia kumpul tapi ada itu pula sahabat langkah perawat saya lakukan. Barang siapa langkah leher manusia pada hari Jumaat, hari lain tak apa, macamlah hari Jumaat awal ramai. Seolah-olah dia mengambil dia akan dibuat lagi di neraka. Hadis terusnya man hawa ala arba'i raka'atin qabla salat zuhri wa arba'i ba'daha hurrima 'ala an-nar. Ini fadilah sembahyang sunat qabliyah ba'diyah. Barang siapa yang menjaga 4 rakaat, mana dia dulu jaga tak minum, tak kena orang kata tak tasbih, dia buat 4 rakaat sebelum sembahyang zuhur dan 4 rakaat juga selepas sembahyang zuhur, maka Allah akan haramkan dia daripada masuk neraka. Ini fadilah sembahyang sunat qabliyah dan ba'diyah zuhur. Tuan-tuan, seelok-elok 4 rakaat sekurang-kurang dua rakaat sebelum zuhur sunat yang muakkad, 2 lagi kurang muakkad. Begitu juga selepas zuhur 2 muakkad, 2 lagi kurang muakkad. Nak buat 4 rakaat itu satu salam tak boleh. Nak buat 4 rakaat 2 salam boleh. Sebab riwayat Ibn Abbas kata bahawa Nabi SAW sebut di antara azan dengan Muhammad itu seelok-eloknya kamu sembahyang mana-mana sembahyang 2 rakaat. Cuma qabliyah maghrib itu kita mazhab Syafi'i qaul qadim saja kata sunat, tapi qaul qadim kata tak. Jadi hak qabliyah maghrib itu tak apa sangat itu. Sebab itu mazhab saya dia kata tak qabliyah maghrib. Kita tu qaul qadim Imam Syafi'i fatwanya ketika di Baghdad dia kata sunat, tapi apabila di Mesir dia kata tak sunat. Tapi mengikut ulama-ulama mazhab Syafi'iyah seperti Imam Nawawi dan sebagainya, dalam kes ini pandangan Imam Syafi'i di Baghdad itu lebih kuat yang mengatakan bahawa sunat qabliyah maghrib ada. Jadi kita doa, tapi tak ada orang. Tapi bukan maghrib, aku sangat senang. Baik, ini cerita tentang sunat qabliyah. Ini lagi qabliyah subuh.
Nabi tak punya Rasulullah Taala. Kalau tidak sangat besar, dia kena ke awal kita. Kita mungkin jauh, tidak dia apa tak? Wah, ke awal malah disebut dalam satu hadis Allah hadis apa sahih Al-Quran. Tapi muamalah kamu disebut sekali dah. Dan disebut ada yang apa sahih sangat hadis baik. Tapi muamalah takwa ada Al-Asqalani hadis muamalah boleh untuk kita jadikan amalan amal kita fadail amal perbezaan amalan. Cuma hadis baik ini tidak bersandaran untuk wajib, haram ataupun untuk akidah yang tak boleh. Tapi untuk amalan-amalan kelebihan takwa. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis itu, Nabi kata, "Man qala alam wa alam amila min alam." Barang siapa yang membaca dalam sunat sebelum dia alam dengan alam, insya-Allah Allah selamatkan dia daripada penyakit. Alam yang pertama alam masyarakat, perkataan pertama. Alam yang kedua alam tarakat. Bayang sunat subuh dekat pertama alam masyarakat, perkataan kedua alam tarakat. Barang siapa yang membaca alam dan alam, maka dia selamat daripada alam dan penyakit. Kata Imam tadi kata Suci kata dalam kitab I'anatul Talibin, sudah bicara orang yang sakit bawasir, kalau dia amal dua alam insya-Allah bawasirnya akan hilang. Bawasir. Oh, tuan. Ini fadilah yang boleh didapat tidak. Jadi bawasir ini dia dawa sakit insya-Allah. Ada seorang pegawai bank dulu cerita, dia tanya saya ada penyakit mewah berapa obat. Saya tua dia ni ada macam kita tu, tapi sudah baca kuat. Mungkin yang orang sudah baca dalam apa bulan dia tak alhamdulillah ingat baca ya Allah seorang juga kerja bengkelnya dia sudah berkuasa dalam kerja tuan ini di antara khasiat yang boleh kita dapat dari kadar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man hafaza, barang siapa yang jaga ala
fadilah Allah. Siapa yang buat tak boleh, siapa tak buat tak boleh. Kalau dah berapu sudah di air, kayu sudah di tangan, tak mau kayu juga pulang lah. Nabi dah berkata, kalau haram dan Rasulullah, siapa yang berkekalan mengerjakan 4 rakaat fardiyah zuhur dan 4 rakaat ba'diyahnya, nescaya haram akan neraka. Dan satu lagi hadis, man taradda min jabalin, siapa terjun daripada bukit, faqatalah nafsahu, maka dia membunuh dirinya. Terjun dari bukit mati jatuh. Fahuwa fi nari jahannam, maka dia akan masuk neraka. Yatawadda fiha, dia akan terjun daripada akal, macam mana dia terjun daripada bukit dunia, dia di dalam akal, jadi dia akan terjun betul juga. Khalidan, kekal selama-lamanya, mukhalladan, kekal oleh Allah fiha dalam akal, akan selama-lamanya. Tak keluar Allah. Ini dosa bunuh diri. Kita tak boleh buat benda yang membahayakan. Konjur ke tempat tinggi. Sebab itu merempit. Saya awak itu. Kalau kau pula nanti kamu merempit, tak payah bagi saya sembahyang. Saya tak bisa sembahyang. Akan pergi sembahyang. Sebab dia merempit. Kau pula merempit. Bahaya. Lepas ada semua buah banyak, buah banyak. Macam dosa dia punya menerah dia. Tak cukup hemat. Lama apa dia telah berhenti bunuh diri. Ini Allah bagi kita Allah dengan diri ini yang kita dapat. Nabi kata, kalau aku terjun dalam bukit sampai mati, confirm nak duduk selama-lama di dalam neraka, akan terjun di dalam neraka. Wa man tahassa summan, barang siapa yang minum racun, summan racun. Taulah minum racun ini, minum juga. Faqatalah nafsahu, pada terbunuh diri dia. Fasummuhu fi yadihi, maka dia akan gerak racun itu dalam badan tangannya. Yang ta'azzahu, dia akan minum racun itu fi nari jahannam, dalam neraka jahannam. Racun itu dia akan minum pula dalam jahannam. Khalidan mukhalladan fiha abadan, kekal abadi dia selama-lamanya dalam neraka. Minum racun itu bunuh diri dengan makanan. Wa man qatala nafsahu bi hadithin, barang siapa yang membunuh dirinya dengan besi. Besi zaman dulu di sawah, besi zaman dahulu dengan pistol dan senapan semua masuklah. Pistol tembak, piang, boleh tembak. Fahadidatuhu fi yadihi, akhirat sudah besi tajam dari tangannya, pistol dari tangannya, yang dia berbiha dalam tikar sampai akhirat fi nari jahannam, dalam neraka jahannam, khalidan mukhalladan fiha, kekal abadi selama-lamanya. Orang yang bunuh diri di dunia ini dengan bagaimana pun, di sini 3 orang. Satu dengan sebab terjun, yang kedua dengan sebab minum racun,
dosa. Kalau seorang bunuh diri semata-mata dia bunuh diri dan dia menghalalkan perbuatan bunuh diri dia, kita payah hidup dunia lagi kelekat bunuh diri yang dia menghalalkan perbuatan itu, dia sudah murtad. Maka kalau kita tahu bahawa dia menghalalkan perbuatan itu, kita tak akan sembahyang. Sebab dia murtad. Jadi kalau dia kata haram-haram ada itu, kita tak jalan perbuatan itu dosa besar. Tapi dia akan dia akan menghalalkan itu. Itu apa yang membahayakan kita. Semua kita takut Allah kategorikan macam kita bunuh diri, Allah bagi kepada kita diri. Kenapa kita bunuh? Allah letak dalam keadaan kita dulu. Kenapa kita cabut dalam perbuatan ini? Itu dosa sangat besar. Barang siapa yang sengaja terjun daripada bukit, maka membunuh dia akan dirinya sendiri, maka dia yang di dalam neraka Jahannam kelak akan berguling atau terjun ke dalamnya berkekalan selama-lamanya. Jika diiktikadkan perbuatannya itu halal, kalau dia tak iktikadkan halal, itu ceritalah dosa besar, tapi dia tidak akan jadi murtad. Tapi kalau dia iktikad perbuatan itu halal, dan barang siapa membantu, maka dia akan dirinya sendiri, maka racunnya itu akan jadi sebagai minumannya dalam neraka, kekal selama-lamanya. Dan barang siapa bunuh dirinya sendiri dengan besi misalnya, maka besi itu akan menikam perutnya di neraka Jahannam kelak, kekekalan buat selama-lamanya. Jadi tuan-tuan, itulah besarnya dosa orang yang membunuh diri. Jadi sebab kita tidak boleh membunuh diri atau memakan dan meminum benda yang boleh mendatangkan mudarat kepada diri kita. Baru ni orang tanya, apa hukum makan shisha? Siapa rokok? Lah banyak orang di Malaysia banyak hukum dan hukum Arab. Majlis Fatwa Kebangsaan Hukum makan shisha hukum yang haram sama dengan hisap rokok. Sebab kita banding faktor, dia kata hisap shisha itu 20 kali ganda mudaratan daripada hisap rokok. 20 kali ganda saya kata. Bagi orang bukan mereka. Tuan-tuan, fatwa dari Mesir, dari Saudi Arabia haram dan itu haram dengan kira haram dalam makan luar dan tidak haram. Jadi orang dia orang disahkan tapi dia boleh menolak. Kalau kita ada soalan apa, kita di bawah merokok membayar. Saya tak bisa. Ada pula dia merokok membayar. Tapi dia boleh merokok menjerokkan. Tapi dia bukti dia ikhlas. Dia
mengidapkan makan dan tak apa. Ada juga kita tak ibu kita terhenti di bukit. Boleh juga bergantar pada mengidapkan hukum makan saja hukum dia bisa saya boleh faham. Kalau tak ada orang makan sampai ada semua orang makan saja dia macam dia itu sebab ada orang makan dia tu kita ini hukum kita ni karena dia betul tak tapi proses kalau dia tangkap dia nak proses itu nak tahu makan memang betul tak dia tak proses dia tak kita betul dia tak proses kalau dia tak minum tapi hukum Islam hak buat dosa hak jual dosa hak bawa lori dosa hak bagi lesen dosa semua dosa orang terlibat tahu itu jangan hukum manusia ni kita tak faham kita tak faham dalam kita tak faham kita tak faham proses sana berikutnya tanah jadi kita hukum apa orang yang jual saya akan mengamak untuk ia macam apa saya akan mengamak untuk awal dari awal sahabat awal saya akan mengamak untuk bagi lesen macam apa semua terlibat itu kalau dari dulu sampai setahun tak hukum manusia itu hukum وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بك من